Eh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Apa aku cakap ni? Terus. Eh, bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Asyraf bin Syu'ib dan pasangan saya Sofiha binti Masa'an. Okey, perasaan saya hari ini amat gembira. Syukur alhamdulillah. Majlis berjalan dengan lancar. Cuma tadi ada drag sikit sebab cuaca tak mengizinkan. Okey, servis untuk Amoris pada saya alhamdulillah sangat-sangat terbaik. Recommended untuk bakal mempelai nak buat majlis perkahwinan, apa-apa event pun boleh buat dekat Dewan Amoris. Untuk makanan, okey, alhamdulillah, baik. 5 bintang, saya bagi 5 bintang. Okay, bye.